dadih no, bukan dadah no. Tak banyak dah mai, tak banyak nak belambok lagi mah. Bicycle. 4 bungkus RM5, 4 bungkus RM5. Pasir besar ni, 4 bungkus 5 ringgit. Allah Akbar. Habis dah. Tak ada apa, nak tayang pun. Ingat. Dah, buat habis. Yang baru, jus buah. 1325, 1325, jus buah. 1325. Okey kan? Satu dia. Tak satu dah dua ni. Habis dah. Tak ada apa nak tayang. Ingat. Dah buat habis. So buat habis. Habis dah. Ni apa dia tau? Ha. Sutai dia. Kena main wet sikit lah kalau nak beli. Alright. Yeah.
Tinggal ragu ni. Tinggal ragu ni. Habis dah. Habis dah. Ini apa nasi kandak? Nasi kandak, Pak. Okey, nasi kandak selesai. Oh, boleh. Pak bungkus RM5. Pasir besar ni, Pak bungkus RM5. Allah Akbar. Pak bungkus RM5 mah. Pak bungkus RM5 mah. Pak bungkus RM5. Mana siap abu dah? Mana siap abu dah? Nak pergi ya, Mak?
Bagi aku cakap dulu. Oh, nasi hang ah. Main dah lagi, main nasi hang pun dah lagi. Tak banyak dah mai, tak banyak nak berlambak lagi mah. Mai sika. Ambo, dia ramai semua, dia ramai. Dia ramai. Orang dia 10, 5, 10 ringgit. Kita dia 5, 6 ringgit dia. Oi, murah dia tu, murah dia. Dadi hilang kan? Ya, dadi. Ah, dadi, dadi, dadi no, bukan dadah no. Ejaan apa sama tapi bukan dia. Ah, kalau dadu lah no. Pencuci mulut ah, dadi pencuci mulut. Bagi satu. Satu. Ayo, yang ni. Tapi ni ya. Ha ha. Semua ya, semua ni. Berapa? 5 nangis. Ah, okey, bagi 5. Bagi pelangi, pelangi. Mana? Yang ni, yang ni. Ah, ni, yang ni. Yang ni noh. Ni noh. Oh, anjing lari. Lari, anjing lari. Abang bagi tebu satu, tu ayak lemon tu satu. Lemonade. Ah, tapi ni temikai kan? Temikai. Okay.